Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia Mcmc menasihatkan orang ramai dan pengamal media agar membuat aduan sekiranya mereka dimasukkan ke kumpulan WhatsApp yang mempunyai kandungan berunsur lucah. Pengurusnya Al-Ishal Ishak juga meminta pihak terlibat untuk menghantar tangkapan layar bahan yang dihantar menerusi kumpulan WhatsApp tersebut kepada Mcmc. Complaints based. So we receive complaints from orang ramai and from the grievance from the various parties. Just screen capture the image of the WhatsApp if you want to complain and send it to us via email or via WhatsApp, and then we will process immediately. We've got teams running almost 24 hours a day, 7 days. Beliau mengulas mengenai kumpulan WhatsApp terbaru yang diwujudkan awal pagi tadi dan menyebarkan beberapa klip video seks melibatkan individu mirip seorang menteri. Difahamkan lebih 80 pengamal media dan ahli politik dimasukkan ke kumpulan WhatsApp tersebut. Macamlah kekangan.